seorang penunggang motosikal dipercayai warga asing yang telah melakukan kesalahan kerana tidak memakai helmet, bertindak biadab apabila menyalahkan wanita warga Malaysia di atas kecuaiannya sendiri. Menurut maklumat awal, penunggang yang dipercayai pekerja alam flora telah menunggang motosikal dengan helmetnya hanya diletakkan di atas raga hingga menyebabkan helmetnya terjatuh di tengah jalan raya. Secara kebetulan, kenderaan yang dipandu wanita ini lalu dan tidak sempat mengelak helmet tersebut. Menyedari helmetnya terperosok di bawah kereta dan pemandu wanita tersebut hanya seorang diri, warga asing ini mula bertindak biadab dengan mendesak si pemandu untuk mengundurkan kereta dan menyalahkannya kerana tidak mengelak helmetnya. Ya Allah. Hutan-hutan ya. Boleh pula. Sikitlah, tak ada cara lah. Di dalam tak ada cara, saya tak tahu kat dalam macam mana. Tapi aku cakap Hutan, saya tarik. Hutan sikit. Tak ada cara lah. Kakak tak bayar gambar mah. Kau kereta jalan. Kereta tu jatuh kat tengah jalan ni. Orang tengah bawa kereta. Kak, bisa sikit kak. Tak nak jalan lah. Kakak mau repot. Tak nak guna lah. Bukan saya pergi jalan. Kakak main kereta. Bisa sikit. Mana saya tak tahu, diorang tiba-tiba saya daripada belakang kereta. Kereta tu tiba-tiba pusing sini. Saya tak tahu kat depan tu ada apa. Saya mau berhenti. Saya lalu nanti saya kena langgar susah. Sebab saya mau patah balik. Saya mau tahan untuk kereta. Kan saya mau suka-suka mau terus lari. Saya tak nak. Ini bukan salah. Tak ada salah apa. Bukan saya jatuh. Saya mau pegang macam kereta mahal laju. Sudah terbang lah. Dia main helmet ni. You baru nak pakai helmet masa you tengah drive? Saya sudah pakai. Saya mau lock. Tak ada sempat, dia sudah jatuh. Bukan saya sudah pakai, Mia. Tak ada apa, Kak?